Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini saya nak bawakan kisah yang santai sahaja berkenaan dengan seorang sahabat Rasulullah yang mempunyai raut wajah yang sangat tampan sehingga kan Rasulullah menyuruh beliau ini untuk memakai niqab supaya wanita-wanita pada zaman itu tidak tertarik dengan ketampanan beliau. Okey, gerangan yang dimaksudkan ini adalah Diyah bin Khalifah Al-Kalbi. Awanah bin Al-Hakam juga pernah berkata, manusia yang paling tampan rupanya ialah manusia yang Malaikat Jibril AS menyerupai bentuk rupanya. Dan manusia ini tinggal pada zaman Rasulullah yang bernama Dihyah. Keistimewaan yang dimiliki oleh Dihyah ini yang tidak ada pada sahabat-sahabat Rasulullah yang lain ialah apabila Malaikat Jibril AS ini turun untuk berjumpa dengan Rasulullah dan menyerupai bentuk rupa Dihyah. Pada suatu ketika, selepas peperangan Ahzab, Rasulullah pun pulang ke rumah. Lalu Malaikat Jibril turun daripada langit untuk menyampaikan perintah Allah. Lalu Aisyah pun bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, siapakah gerangan yang berbicara denganmu tadi?" Lalu Rasulullah pun bertanya, "Kamu dapat melihatnya, wahai Aisyah?" Aisyah pun menjawab, "Iya." Lalu Rasulullah bertanya kembali, "Mirip siapakah gerangan yang kamu lihat tadi, wahai Aisyah?" Aisyah pun menjawab, "Ianya sangat mirip kepada Dihyah Al-Qalbi." Lalu Rasulullah pun menjelaskan kepada Aisyah bahawa yang datang berjumpa dengan Rasulullah tadi merupakan Malaikat Jibril. Dia juga memainkan peranan yang penting dalam legasi Islam. Rasulullah telah memilih beliau untuk menyampaikan surat-surat kepada raja-raja bagi menyeru mereka kepada Islam. Jadi sahabat-sahabat sekalian, pengajaran yang kita boleh dapati daripada kisah ini ialah sebagai umat Islam kita seharusnya menjaga kita punya penampilan. Tidaklah terlalu berlebih-lebihan. Cukuplah bila mana orang melihat kita, mereka ingat kepada Allah. Sekian, terima kasih.